ini nastari Assalamualaikum walah assalamualaikum ya wal mursalin wa kita tekan 3 detik ni kan dekat uh, setting sekali Dan yang dihormati lagi dimuliakan kita buat bahagian cik uh, mat al-bain uh, mat ini. hanafi kita tukar kepada iaitu, yang uh, timbalan uh, pegawai nah, pendidikan itu. daerah marang dari sektor pembelajaran Uh, yang dihormati juga Puan Asy Aswara binti Razak iaitu pegawai SISC Plus juga dari PPD Marang Seterusnya yang berusaha Encik Ma'azam bin Yatim uh, Tuan Guru Besar SK Pulau Kerengga uh, Guru-guru penolong kanan juga rakan-rakan guru yang dirahmati Allah sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Jadi, Alhamdulillah kita uh, rakamkan nikmat syukur yang tidak terhingga pada hari ini uh, Kepada Allah Subhanahuwataala kerana dengan izinnya Maka pada hari ini sekali lagi kita dapat berkumpul dalam iklim ini untuk sama-sama kita berada dalam satu majlis ilmu yang bertujuan untuk membincang dan membuat penambahbaikan terhadap kerja buat kita iaitu PDPR. Mudah-mudahan dengan adanya sesi taklimat pembukaan PDPR ini sedikit sebanyak dapat membantu membuka minda kita guru-guru di SK Pulau Kerengga ini yang mana kata orang masih lagi dalam ketandusan ilmu ketandusan pengalaman aa, untuk membuat PDPR secara online dan aa, terlebih dahulu bagi memberkati majlis kita pada hari ini aa, kita dengarkan dahulu aa, bacaan doa yang akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Losfi bin Cikman Dengan segala hormatnya dipersilakan Ustaz tak buka mic tu Ya kan abu dua Ya kan asda'in Itina suratan mustaqir Suratan nadina an'am ta'ala Itimu ghairin na'udhu Bi'alaihim wa'l-Allah wa'alaihim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا ذاكرين حمدا صابرين حمدا يوافي نعمه والكافئ المزيد يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك اللهم تقبل منا دعائنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وعبادتنا تامه واغفر لنا ذنوبنا عامه ولا تعدلنا يوم القيامه انك على كل شيء قدير. اللهم احنا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء وأحسننا في زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء عليهم الصلاة والسلام برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء والفحشاء والمنكر والسلاسل والمحن والفتن وما ظهر منها وما بطن اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم انا نعوذ بك من الجنون والبدام والبراص ومن سيء الاسقام برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اختم لنا بحسن خاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم صل على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وعلى اله وصحبه وبارك وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. ربنا عليك توكلنا واليك وإليك انبنا واليك المصير.

dan seterusnya sebagai pembuka majlis kita dengarkan dahulu sepatah dua kata yang akan disampaikan oleh tuan guru besar selaku tuan rumah kita pada hari ini majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalamualaikum alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin Muhammad wa ala alihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang bahagia uh, timbalan BPD, cikgu Badud dari sektor pembelajaran, uh, pegawai pegawai daripada BPD Uh, SIC Plus yang ada bersama dengan kita pada pagi ini. Guru-guru uh, guru -guru kanan, guru-guru serta guru-guru yang dirahmati ya Allah. Silakan. Alhamdulillah. Dan sekali kita manjakan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena pada pagi ini uh, dalam kesibukan kita mengadakan PDPR kita dapat mengadakan satu uh, taklimat mengenai pembugaran uh, PDPR bagi guru-guru SK Pulau dan uh, sebenarnya ah uh, untuk maklumat semua ini kita nak buat pada minggu lepas tetapi uh, atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan uh, kita dapat juga mengadakan pada hari ini. Dan tujuan utama uh, talimat pembugaran pada hari ini ialah bagaimana kita nak uh, refreshment semula, kita nak uh, tambah baikkan uh, kita PDPR kita supaya matlamat PDPR ini dapat dicapai dan uh, seperti mana ya. yang kita ketahui untuk uh, uh, yang PDPR kali ini 10. kita ambil masa, uh, 25 hari dan uh, kita ada 15 hari saja lagi untuk mengadakan PDPR dan selepas ni kita tak tahu lagi sama ada PDPR akan disambung balik atau sebagainya tetapi bagi persediaan awal untuk kita perbaiki lagi uh, PDPR kita Sebab itu kita perlunya saya rasa kita dah bincang bersama dengan tetapi sekolah Perlunya kita buat uh, satu pembukaan semula Untuk kita membuat penambahbaikan PDPR kita Supaya anak-anak murid kita dapat mencapai apa yang sebenar kita buat Jadi selama ni mungkin semua orang mengajar melalui PDPR tetapi bagaimanakah pencapaian yang sebenar dapat kita lihat melalui PDPR yang kita jalankan. Dan uh, mana yang kita ketahui, walaupun PDPR ni guru berada di rumah dan murid berada di rumah dan mempunyai pendekatan dan juga keedah yang berbagai cara, tetapi mungkin kita apa ni cara yang sebenar cara yang paling terbaik untuk kita kepada murid Uh, kita mempunyai pendekatan kita sendiri Dan uh, pada hari ini insyaAllah uh, Pegawai daripada PBD sendiri uh, apa ini, Cikgu Ma'udah, Puan Asli sendiri Akan bersama, bersama dengan kita untuk memberikan kita penjelasan Perkara yang sebenar mengenai PDPR dan PDPR cara yang lebih berkesan Dan yang terbaik untuk uh, guru dan juga untuk uh, murid Sebenarnya pada awalnya saya minta esa, uh, puasi je beri. Lepas tu cikgu Mauda masuk atas, ya, ramah pula jadi hari ini. Tapi tak apalah. Bersama dengan pegawai-pegawai uh, PPD -pegawai -pegawai hari ini, terima kasih banyak-banyak. Uh, bersama dengan guru-guru uh, di SK Prof. Itu. Dan saya rasa kita belum lagi terlambat. Sebab kalau kita tak buat sekarang, uh, masa tempoh untuk PDPR ni kita tidak tahu bila ia akan berakhir. Dan sebab itu kita pentingnya saya rasa perkara yang sedemikian ini kita laksanakan untuk kita perbaiki mutu pengajaran kita kepada murid sebab customer utama kita ialah murid. Nah, ha. customer utama kita ialah murid dan kita hanya sebagai pengajar dan ilmu tu kita yang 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 pada ni yang mesti ada. Ha? Dan cara pendekatan dan kaedah tu kita mesti uh, apa nama ni tahu uh, yang terbaik untuk anak-anak kita. Jadi uh, saya tak bercakap panjang. Sebenarnya saya itu tengok nak mengajar juga ni. <laughs> Jadi uh, saya ucapkan uh, terima kasih kepada terutamanya kepada timbalan PBD kita, cikgu Mak pegawai-pegawai daripada PBD terutamanya SIS Plus kita bersama pada hari ini dan uh, sebenarnya uh, setujuan yang kedua ialah sebenarnya uh, saya dapat tahu pegawai SIC pelakon ada akan membuat bimbingan kepada cikgu-cikgu so, cikgu -cikgu kan? membuat bimbingan kepada cikgu-cikgu di sekolah kita jadi sebab itulah uh, kita pun uh, minta juga uh, pegawai SIC pelakon ni bersama dengan kita untuk memberi pendedahan, kaedah dan sebagainya lah yang terbaik untuk kita sebagai uh, guru dalam melaksanakan uh, PDPR kita. Ya lagi sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua guru-guru yang dapat berada pada uh, yang dapat berada pada taklimat pada pagi ini dan insya-Allah kita akan mengikutinya sehingga ke habislah taklimat untuk hari ini. Jadi itu saja daripada saya sekian wabillahi taufiq Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih Tuan Guru Besar di atas ucapan itu tadi. Dan seterusnya kita sangat berbesar hatilah untuk um, mendengarkan pula ucapan daripada Timbalan Pegawai Pendidikan Daerah Marang iaitu Encik Mat Al-Huda bin Mat Hanafi. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, terima kasih Pak Acara Majlis kita uh, pada pagi ini yang saya hormati uh, Tuan Guru Besar SK Pulau Kerengga, Cikgu Maazah Yatim uh, dan sahabat-sahabat uh, saya daripada PPD Maran. Saya nampak situ uh, terutamanya Puan Asyilah yang menjadi faksi pada hari ini dan saya tengok semua SIC kita ada hari ini, Cikgu Aziz, Cikgu Rosli, Cikgu Juli Uh, kita ada juga Cikgu Fairuz Kita ada juga Cikgu Rosita, Kita ada juga Cikgu Ramzi Izati ke seorang lagi tu uh, Jadi terima kasih semua sahabat Daripada PPD Maran yang uh, Turut sama pada program Pembogaran PDPR pada pagi ini Dan juga saya uh, Ucapkan banyak terima kasih Pada semua warga uh, Barisan uh, kepimpinan 6 uh, SK Pulau Kerengga Iaitu barisan PK barisan MLT dan semua warga SK Pulau Keringa yang bersama kita dalam majlis kalimat pembugaran uh, PDPR pada pagi ini. Boleh dengar dengan jelas tak? Boleh. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina wa hawla wala quwata illa billahi ya azim. Jadi uh, saya rasa uh, SK Pulau Keringa ini merupakan sekolah yang pertama lah mengadakan program pembukaran PDPR. Sangat baguslah kerana kita menanti-nantikan sekolah mana yang memerlukan bimbingan, yang memerlukan bantuan daripada kita dan tahniah kepada SK Pulau Kerengga kerana orang kata memberi peluang kepada kita untuk bersama-sama membuat proses penambahbaikan dalam PDPR yang akan dihasilkan oleh barisan guru di SK Pulau Kerengga nanti saya faham apabila kita menggunakan kaedah uh, PDPR ini merupakan satu kaedah yang sangat baru bagi guru-guru kita terutamanya guru-guru kita yang ada di sekolah kebanyakannya adalah daripada generasi X generasi X ini merupakan generasi yang lahir pada tahun 1965 sehingga 1980 di mana kebanyakan yang lahir pada tahun ini bukanlah tahun terciptanya talian internet. Kita hanya menggunakan media masa yang daripada televisyen, radio. Jadi kita bukan lahir dalam dunia internet. Namun kita didedahkan sedikit demi sedikit dalam proses pembelajaran dengan internet. Bagi generasi Y dan generasi Z, mereka tidak ada masalah kerana mereka dilahirkan dalam dunia yang telah tersiap ada dengan internet. Jadi itulah semangat cikgu kita. Dan semasa kita berada di uh, IPG ataupun maktab dahulu pun, kita tidak pernah didedah dan dilatih pun untuk menggunakan kaedah secara dalam taliam, telah maya ini. Kita dibekalkan dengan kaedah secara bersemuka. Jadi ini merupakan satu pendekatan yang baru, metodologi yang baru dan merupakan satu proses yang uh, baru kita lalui. Namun saya yakin, cegu-cegu kita semua adalah bersifat adaptif, iaitu boleh menyesuaikan diri mengikut perubahan keadaan masa dan suasana pada hari ini. Dan uh, untuk kita mengharapkan sesuatu yang apabila program sesuatu program itu baru diperkenakan, ibarat telefonlah yang diperkenakan, kita tidak mahir pada peringkat awal diberi smartphone. kemudian kita belajar proses untuk memahirkan aplikasi-aplikasi yang ada termasuk WhatsApp, termasuk Telegram, termasuk Twitter, termasuk Instagram. Jadi dia memerlukan proses apabila benda yang baharu, dia memerlukan proses untuk kita sesuaikan diri dan kita mahir. Begitu juga dengan PDPR. Apabila diperkenakan pengajaran dalam talian, saya yakin kita yang tidak mempunyai tidak didedahkan dan tidak punya asah yang kukus dalam pengajaran secara maya ini memerlukan bimbingan dan juga teknik-teknik yang betul. Jadi kita tidak mengharapkan apabila terus diperkenalkan PDPR, kita akan menjadi yang terbaik, superstar dari segi pembikinan PDPR itu. Namun yang penting semangat kita untuk meneruskan. Dan kita telah melihat beberapa buah sekolah yang telah melaksanakan PDPR. Sebagaimana yang telah kita Lihat dalam uh, Didik TV dan kita lihat dalam webinar, ada yang mereka yang mahir. Dan kebanyakan mereka ini adalah generasi Y dengan Z. Uh, jadi mereka ini sudah menjadi rutin biasa bagi mereka. Namun kita lihat di kebanyakan sekolah yang kebanyakan generasi Z ini, mereka masih bergelutlah. Tapi saya tabik hormat kerana semangat mereka untuk juga turut tidak ketinggalan dalam melaksanakan PDPR secara dalam talian walaupun kita boleh menggunakan uh, kaedah uh, modul tapi mereka cukup berani untuk tapi ke hadapan untuk membuktikan bahawa mereka juga boleh bersama dalam PdPR secara dalam talian. Saya yakinlah Cikgu Asi akan memberi bimbingan uh, akan menggunakan kaedah-kaedah yang mudah difahami, mudah dilaksanakan yang tidak complicated. Yang tidak perlu kita membelajar sampai sehingga kita memerlukan kaedah yang memerlukan coding untuk membuat sesuatu program yang tidak perlu. Ya. Kita guna program yang telah ada, sedia ada dan kita tupan saja program itu untuk laksanakan. Bagi kaedah yang paling mudahlah bagi saya, bagi mereka yang kurang mahir ICT, kita boleh menggunakan aplikasi seperti Telegram dan WhatsApp dengan kita merahkan video. Video kita merahkan, video kita mengajar di rumah, kita rahkan terlebih dahulu kemudian kita hantar kepada pelajar. Itu kaedah yang paling senang. Kita boleh menggunakan voice note dan video note untuk dihantar kepada pelajar. Itu kaedah yang paling, orang kata level yang paling asas. Ha, tapi ianya berkesan kerana ada video dan juga voice note. Dan uh, saya pun tak nak ucap banyak lah. Uh, kita akan serah kepada orang yang pakar lah. Cikgu Asi dan barisan SIC kita ni semuanya pakar. Kita ada Cikgu Fairuz, Cikgu Ramzi, orang yang bidang dalam ICT. Ha, dan kita sama-sama melihat nanti dapat perkongsian untuk kita laksanakan ha, Cuma pada peringkat awal ha, ha, tuan guru saya saya Bila saya minta jadual PDPR daripada sekolah Saya dapati banyak sekolah yang ha, lari sedikit pembinaan jadualnya ha, Kebanyakan ha, sekolah rendahlah yang berlaku Ada setengah sekolah dia membuang subjek elektrik Sebenarnya kita tidak boleh buang subjek elektrik tersebut kerana ia terkandung dalam Dokumen penjajaran kurikulum 2.0 DPK Kita kena masukkan juga Mananya penyusunan jadual itu sangat penting Jadi saya mengharapkanlah Peluang pada hari ini Taklimat pada hari ini Dapat dimanfaatkan Dan kita dapat menghasilkan Sebuah proses dan pengajaran PDPAT Yang akan berkesan dan membantu kita memudahkan InsyaAllah Aa, saya ucapkan terima kasih dan saya ucapkan taniah dan syabah kepada SK Pulau Tengah, warga SK Pulau Tengah kerana berjaya mengadakan taklimat hari ini. Sama-sama kita ikuti taklimat yang akan disampaikan oleh Tuan Nasi. Okey, itu saja daripada saya. Balik kepada pengacara kita pada hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Pegawai Timbalan PPD, Encik Ma'al Huda uh, di atas ucapannya sebentar tadi uh, Benarlah kata Tuan Pegawai bahawa PDPR ini merupakan sesuatu yang sangat barulah kepada kami semua dan sudah semestinya uh, ia memerlukan banyak pendedahan uh, mengenai teknik pengajaran dan uh, pembelajaran secara online ini dan untuk itu tanpa kita lengahkan masa, kita dengarkan pula taklimat uh, pembukaran PDPR yang akan disampaikan oleh Puan Pegawai SISC Plus kita iaitu Puan Ashi. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Puan Syi tak dengar Puan Syi. ada ni. Okey, uh, sekali lagi eh, boleh dengar ke sekarang ni? Assalamualaikum. Uh, salam, um, sekarang okey. Teknikal lagi ni tak tahu kenapa. <laughs> okey, okay, terima kasih puan pengerusi majlis, uh, tuan guru besar, uh, serta guru-guru penolong kanan, rakan-rakan uh, guru di SK Pulau Kerengga dan yang saya hormati juga rakan-rakan SIC Plus saya yang setia menemani saya, Cikgu Aziz, Cikgu Rosli, uh, Cikgu Juli dan tak lupa juga pada rakan-rakan di sektor pembelajaran Eh lupa saya, uh, Tuan Timbalan saya sendiri, Cikgu Mahudah uh, Assalamualaikum Warahmatullahi taala Wabarakatuh uh, Jadi izinkan saya berkongsi ilmu uh, dengan rakan-rakan uh, guru semua Jadi saya minta izin untuk present ya uh, Puan Pemurusi boleh? Ah, boleh boleh Okey ya, sekejap ya Okay, boleh nampak ke? Boleh boleh. Okay. Nampak Puan Syi. Okey terima kasih. Uh, jadi sekali lagi Assalamualaikum untuk rakan-rakan semua. Izinkan saya meneruskan saya rasa uh, bukan orang kata sesi apa pun saya anggap ni sebagai sesi perkongsian sebab saya rasa rakan-rakan semua rakan-rakan guru adalah guru yang hebat jadi Kalaulah apa yang saya kongsi ni adalah benda yang dah lama cikgu amalkan tahniah saya ucapkan tapi ini adalah yang saya rasa kalau cikgu dah amalkan ini adalah yang terbaiklah untuk PDPA jadi kita anggap sama-sama ilmu ni kalau orang kata dah ada kita orang kata imbas balik kalau ini adalah benda baru semoga dapat memanfaatkan rakan-rakan guru semua Baiklah sekali lagi saya kenalkan saya semula Saya Puan Ashi saja tak apa nama complicated sikit Panggil uh, Cikgu Ashi, panggil Ashi pun tak ada masalah Dan saya adalah SIC Plus Bahasa di PPD Marang Bermaksud saya ambil dua-dualah Bahasa Melayu dan juga Bahasa Inggeris untuk sekarang ni Okey, kita teruskan ya rakan-rakan semua. Jadi saya tak nak cerita pasal benda lain pun hari ini. Saya hanya nak cerita pasal macam mana kita nak capai PDPR lengkap sebab saya rasa apa-apa pun uh, berkaitan dengan PDPR ini matlamat kita. Macam mana kita nak lengkapkan uh, PDPR kita? Macam mana nak diiktirafkan sebagai PDPR? Jadi kita kena lalui lima peringkat ni untuk menghasilkan satu PDPR orang kata yang betul-betul uh, PDPR. Okey, yang pertama yang paling penting yang menjadi asas dan juga kalau dekat SKPMG2 standard 4 tu guru sebagai perancang perancang tu inilah dia objektif pembelajaran dan juga kriteria kejayaan. Ada juga soalan favorite, soalan cepu emas yang selalu kami SIC Plus dapat apa beza OPM dan juga KK? nama glamour dia OPM dan KK. Jadi sekejap lagi kita tengok insyaAllah. Kedua, aktiviti tu mestilah berpusatkan murid dan aras keupayaan. Maknanya kalau aras keupayaan ni kalau kita rasa nak jimat masa ataupun uh, kita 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 tak ada untuk nak buat kumpulan-kumpulan uh, mestilah aras keupayaan tu sama supaya semua. Maknanya tak ada yang tertinggal. Okey, seterusnya pendekatan, strategi, kaedah pembelajaran. Yang ini pun adalah penting untuk PDPR. Jadi, apa yang sesuai, insyaAllah kita tengok juga sekejap lagi. Dan dua si kembar ini, refleksi dan juga penutup. Penting juga rakan-rakan guru semua kita kena buat refleksi dan juga penutup dalam PDPR kita. Jadi, kalau checklist kita cek, yang pertama check, yang kedua check, yang ketiga check, yang keempat dan check yang kelima maka tahniah. PDPR anda adalah lengkap. Okey, insyaAllah kita pergi satu persatu. Jadi untuk yang pertamanya mari kita sama-sama imbas kembali opem dan KK. Alright. So apa dia opem dan KK? Objektif pembelajaran dan kriteria kejayaan ni. Okey saya rasa saya tak nak baca saya pergi sikit apa orang kata secara uh, pintas lalu okey so objektif pembelajaran ni adalah apa yang ingin dan perlu dicapai oleh murid pada akhir pembelajaran uh, jadi kita boleh tengok daripada segi kemahiran topik bahan berapa banyak soalan uh, yang dinilai dan yang penting ianya boleh diukur ataupun kita boleh uh, uh, eksplisitkan dia Manakala apa dia kriteria kejayaan pula? Okey, bahasa mudah kita nak kata apa beza OPEM dengan KK uh, Kriteria kejayaan ni adalah elemen kecil daripada objektif pembelajaran tu tadi Okey, uh, cikgu uh, tak, tak perlu salin saya akan share uh, Akhir nanti saya akan share slide ni untuk kemudahan rakan-rakan uh, semua uh, Jadi mungkin kita dengar je ni insyaAllah Sekarang uh, bahan ni boleh dapat juga untuk rakan-rakan guru semua Okey, apa bezanya opem dan kriteria kejayaan? Okey, kalau dekat opem kita tanya diri kita apa? Apa murid akan belajar? Maka penulisan objektif akan menunjukkan isi pembelajaran yang kita nak sampaikan. Kita nak ajar apa? Oh, nak ajar satu perenggan karangan. Something like that. Okay. Kriteria kejayaan pula, kita tanya diri kita ataupun kita cuba tanya bagaimana nak buat satu perenggan karangan tu. Okay. Jadi... Uh, kita pun uh, buat pecahan ataupun elemen kecil pula macam mana nak jadikan dia sebagai satu karangan uh, satu perenggan karangan uh, maknanya nampak tak a uh, dan kk ni dia saling melengkapi okey uh, saya pergi ke slide berikut okey objektif pembelajaran ni pula rakan-rakan semua macam yang telah dibagi tahu saya rasa banyak kali kita kena ini salah satulah yang saya suka tengok adalah kaedah smart ni lah maknanya spesifik yang spesifik yang boleh diukur kita, budak tu murid boleh melaksanakan apa orang kata kemahiran tu setakat kemahiran asas mereka tu memang dia akan dapat capai attainable maknanya kemudian realistik sesuai mengikut konteks murid dan bersesuaian dengan keperluan kemahiran maknanya kita orang kata biar realistik maknanya jangan terlampau ambitious jangan bercita-cita tinggi kita adapt tu dengan environment persekitaran kelas kita ataupun keupayaan murid kita dan timely kita boleh tengok juga kita boleh dalam masa maknanya menggunakan masa contoh bilangan ayat yang boleh disudahkan dalam masa tertentu dalam 10 minit ke 15 minit ke jadi objektif pembelajaran ni ini dia kalau cikgu sebab saya bagi saya senang nak ingat smart ni specific uh, measurable attainable realistic timely jadi kalau cikgu buat objektif pembelajaran uh, mungkin cikgu boleh uh, berpandukan smart ni okey saya harap saya tak laju sangat <laughs> kita pergi pula pada kriteria kejayaan okey pertama Uh, dan permulaannya saya selalu pesan juga kat rakan-rakan yang saya uh, join ataupun saya sama-sama dengan dia berkongsi uh, kita kena buat berdasarkan bahasa ataupun dalam bahasa yang mudah budak-budak faham. Tak payah buat uh, apa ayat-ayat standard, ayat-ayat kelas, takde. Sebab matlamat utama kita nak bagi budak tahu apa dia perlu buat hari ini Jadi bahasa yang mudah untuk dipaham oleh murid. Okey, contoh yang tadi kriteria kejayaan kita kata satu perenggan, karangan. Jadi, kena buat lima ayat mudah, membuat lima ayat mudah. Macam tu saja. tak perlulah membuat ayat yang gramatis, gini-gini-gini tu. Jadi, itu terlampau orang kata perfect sangat bahasa dia. Sebab kriteria kejayaan ni, kita nak bagi budak faham. Apa yang dia nak capai dalam PDP dia. Okey, pemilihan kriteria kejayaan adalah berdasarkan objektif pembelajaran sentiasa menjadi rujukan semasa pembelajaran maknanya kita boleh refer sebab tu kalau dalam kelas uh, dia ada sudut opem kita panggil maknanya ada objektif pembelajaran dan juga kriteria kejayaan jadi apa cikgu ajar-ajar okey kelas cuba tengok balik betul tak hari ni kita nak nak capai yang ni jadi sentiasa kita boleh rujuk pada kriteria kejayaan jadi kalau dalam PDPR ni pula yang saya pernah tengoklah ada ada rakan-rakan guru kita yang Uh, saya berpeluang untuk tengok dia akan post balik setiap 10 minit dia post balik kriteria kejayaan ni dalam grup Telegram maknanya okey hari ni ni kriteria kejayaan hari ni uh, dia post pula maknanya supaya uh, dia on track dalam PDP tu budak-budak pun tahu benda ni yang sepanjang uh, PDPR tu yang dia akan buat ataupun pelajari Okey, dapat membantu guru membina aktiviti yang bersesuaian untuk memastikan aktiviti itu tersusun, organised dan kita tak lah keluar daripada topik ataupun terkeluar landasan. kemudian kita dapat melihat pecahan kecil aktivitilah sebab kita kata dah dia adalah elemen-elemen daripada OPEM tu. Aa, dan yang terakhir saya rasa sangat berguna untuk membuat penilaian dan refleksi. Jadi Contoh kita nak penutup kita punya PDPR tu. Okey, jom kita tengok balik kriteria kejayaan kita. Buat tak yang ni tadi? Ya, budak kata maka kita buat kata yes. Okey, yang kedua, kita buat tak benda ni tadi? Ah, ha, budak pun ya cikgu ataupun respon sebagaimana. Jadi kita telah membuat refleksi ataupun penilaian salah satu cara menggunakan kriteria kejayaan tu. Okey. Saya bagi contoh Contoh ni pun saya ambil saja daripada cikgushares.com Jadi contoh bahasa Melayu yang saya ambil ni Menulis satu perenggan isi karangan ha, Dia kata aktiviti sukan lasak dengar Yang ni yang ayat standard yang gramatis Sebab yang ni adalah objektif pembelajaran Tapi tengok kriteria kejayaan dia Dia kata yang pertama Membentangkan empat isi berserta satu huraian dalam kumpulan menghasilkan satu perenggan isi dengan lima ayat yang lengkap. Maknanya dua aktiviti ni, dua kriteria kejayaan ni akan menghasilkan satu perenggan isi karangan tersebut. Yang ni kalau bahasa Melayu. Untuk sains, menghuraikan tiga contoh makanan berdasarkan kepentingannya dengan betul. Maka kriteria kejayaan dia, dia dapat satu, bentangkan tiga contoh makanan tu ikut kelas Kemudian menjawab sekurang-kurangnya lima soalan kuis dengan betul. Jadi uh, bila budak dapat buat dua benda ni, dia dapat menghuraikan tiga contoh uh, makanan tu dengan betul. Uh, itu contoh je lah rakan-rakan uh, cikgu -rakan saya percaya uh, tak ada masalah pun untuk OPAM dengan KK ni. Uh, sebab uh, ayat yang senang macam saya kata tadi, uh, objektif pembelajaran tu adalah yang utama maka kriteria kejayaan tu adalah pelengkap dia. Okay. InsyaAllah uh, kita boleh maknanya dari masa ke semasa kalau cikgu rasa uh, keliru sikit ke cikgu boleh rujuk balik lah. Maknanya uh, perbezaan dan cara kita nak bina opm dan KK dengan betul. Okay. Seterusnya saya nak pergi kepada yang kedua. Maknanya in order kita nak dapat PDPR yang lengkap, yang kedua mestilah berpusatkan murid slash aras keupayaan macam yang saya kata tadi. Apa-apa pun cikgu untuk PDPR kita sesungguhnya murid yang memainkan peranan yang penting. Dan yang elemen yang kedua mestilah komunikasi dua hala. Uh, yang dua atas ni saya nak highlight sikit sebab sering kali uh, JPN sendiri, JPN Terengganu sendiri kata dah terima rumutan sebenarnya daripada mak ayah maknanya uh, dia kata dekat WhatsApp group tu cikgu post saja screenshot uh, apa orang kata kerja terus bagi tahu salin dan buat latihan ini itu sahaja maka terjawab adakah berlaku komunikasi dua hala kat situ maka kita rasa tak ada maknanya sekadar cikgu bagi latihan di mana proses PDPR nya itu contoh yang um, ibu bapa bersungut sebenarnya jadi sebab tu kita kata untuk PDPR yang lengkap perlulah ada komunikasi dua hala sebenarnya Dan murid yang memainkan peranan uh, Kita orang kata boleh kalau macam dalam Google Meet pun Bukannya kita yang bercakap banyak Kalau boleh kita galakkan dia ya. Nampak tu guru lebih banyak menyoal Serta membimbing sahaja Objektif pencapaian murid diutamakan Peluang interaktif di antara murid adalah positif Jadi kita nak mengharapkan juga interaktif jadi macam saya kata juga tak tak tunggu Google Meet macam cikgu Mak Uda kata kita boleh uh, ikut kemampuan kita boleh tengok cikgu yang kena anak-anak murid dia sebenarnya. Jadi berkomunikasi kat sini tak semestinya kita live dalam Google Meet sahaja. Berkomunikasi mungkin dalam grup Telegram tu tapi tak kisahlah chatting tak menaip ke chatting dengan suara kita post dalam Telegram ataupun WhatsApp tapi komunikasi tu berlaku cikgu. Ha, kita tak nak yang terlalu pasif maknanya bagi saja dan lock uh, budak hantar selepas tu jadi proses lesson tu tak berlaku sebenarnya jadi yang tu yang kita nak cuba elakkan tak apa insyaallah slow-slow uh, selepas ni saya bawa contoh-contoh mungkin boleh kita um, uh, aplikasikan juga alright uh, pendekatan ini bertujuan uh, tak ada yang lain kita nak menjadikan pelajar kita lebih aktif sebenarnya dan kita nak uh, apa menggalakkan dia lebih bertanggungjawab uh, serta orang kata nanti adalah persediaan makna kita tak nak dia terlalu pasif dalam PDPA kita kita nak uh, orang kata peluang yang ada dalam PDPA ni adalah satu orang kata platform supaya uh, murid tu bertukar menjadi lebih aktif sedikit okey Terusnya yang ni panjang sikit rakan-rakan semua sebab saya nak berkongsi yang kata kaedah dekat sini. ya. Jadi yang ketiga ni, orang kata ada tujuh ataupun lapan kaedah yang orang kata dikira perlu. Saya mulakan daripada yang advance sikit lah. Bagi saya, live streaming ni macam Cikgu dah kata tadi, Gen X, Gen Y, Gen Z tu. Jadi apa-apa pun kalau cikgu rasa tak ada masalah ataupun boleh dibantu ataupun internet kita laju dan yang paling penting klien kita murid tu tak ada masalah untuk live streaming mungkin tidak dapat 100% tapi ini sebenarnya adalah kaedah yang terbaik. Sebab apa dia seolah-olah macam kita berinteraksi di dalam kelas nyata. Uh, walaupun orang kata di, di, di alam maya sahaja Tetapi seolah-olah macam live lah juga Sebabnya kita boleh tengok dia uh, Kita boleh berinteraksi dengan baik dengan dia uh, Jadi sebab tu ini adalah keedah yang terbaik Cikgu-cikgu uh, semua So live streaming ni kita kategorikan Di mana yang mana kita boleh Orang kata live lah maknanya langsung dengan uh, murid kita Contoh dalam Google Meet Zoom, StreamYard, YouTube Live, Facebook Live, uh, dan yang yang saya rasa saya suka Telegram voice chat ni. Maknanya dia kurang sikit gunakan uh, internet tu sebab dia tak tengok muka, boleh voice chat sahaja dan live uh, tapi uh, baru semalam sebenarnya dia dah release. Telegram dah buat ala-ala Google Meet sebenarnya. Nanti kita tengok insya-Allah. Uh, jadi ini adalah live streaming. Banyak lagi mungkin rakan saya boleh tambah Cikgu Fairuz ke Cikgu Ramzi ke atau rakan-rakan SIC yang lain yang teringat ataupun rakan-rakan guru dekat SK Pekalan eh sorry SK Pulau Kerengga yang ada live streaming lain mungkin boleh uh, share juga dengan kami selepas ni. Ah uh. jadi live streaming adalah kaedah yang terbaik pun begitu saya bukan mewajibkan macam yang saya kata balik asal hanya cikgu mengenal anak-anak murid hanya cikgu yang kena suasana pembelajaran PDPR yang sesuai untuk anak-anak murid mereka. Jadi ini adalah ungkapan dapatan secara umum. Ha. jadi kesesuaian dekat sini macam yang saya kata murid mempunyai kemudahan internet yang baik dan pastilah yang ada peranti untuk kita gunakan live streaming ni. Dan yang kedua macam yang Cikgu Mak Huda cakap tadi saya rasa um, The best betul saya setuju dengan Cikgu Mak Huda untuk meng, uh, mengatasi Masalah uh, peranti ke internet ke uh, ini adalah yang terbaik rakaman video Sebab kekangan waktu bekerja ibu bapa sebab kita tahu tak semua Anak-anak murid kita ada peranti sendiri kena tunggu yang mak ayah Uh, susah nak buat live sebab memang waktu bekerja. Jadi ini adalah yang terbaik yang mana cikgu boleh rakam video PDPR tu. Okay. Dan video ni kita boleh post macam cikgu Mak Uda kata. Boleh post sahaja dalam telegram dan dia boleh tengok berulang-ulang kali. Tak ada masalah yang tertinggal pun boleh tengok. Orang kata yang biasa-biasa pun boleh terus juga berinteraksi dengan video tu. Jadi kalau tanya saya untuk yang mempunyai masalah internet dan juga peranti ini adalah penyelesaian terbaiklah untuk cikgu-cikgu buat. Okey, tapi orang kata macam tadilah generasi X ke generasi Y ataupun cikgu-cikgu yang advance boleh buat lebih interaktif lagi guna TikTok ke, guna PowerPoint ke, tapi kalau macam yang uh, orang kata Uh, apa orang kata teknologi ni adalah satu kekangan bagi diri uh, diri cikgu-cikgu maka saya rasa untuk merakamkan video biasa pun dah memadai maknanya pegang telefon rekod diri sendiri maknanya nak buat tunjuk ajar nak buat apa tutorial ke apa ke kemudian post sahaja dalam Telegram asal nampak muka cikgu dan bahan yang cikgu nak kasratkan uh, murid buat tu. Okey, tak ada masalah pun. Maka itu sudah jadi rakaman video. Okey. Seterusnya. Pendekatan yang seterusnya adalah infografik. Okey, kaedah pemberian soalan latihan tanpa penerangan sebenarnya adalah sesuatu yang memberi kesukaran. Ya, macam yang saya bagi tahu tadilah. Kita bagi terus soalan saja. Jadi kalau kesukaran tu dihadapi juga kalau tak nak buat video rakaman video maka satu lagi kita boleh buat adalah infografik untuk memberi kefahaman kepada murid. Okey, infografik ni kita boleh edar dalam uh, Telegram atau WhatsApp mahupun modul bertulis. Uh, jadi ada penerangan dekat situ melalui grafik bukan kita lock saja dia buat latihan tu je. Ada dah tak tak ke kita nak buat uh, apa proses sains ke apa-apa ke semua ke dah ada infografik sebelum murid tu membuat latihan tu. Jadi nota infografik pun boleh digunakan. Tapi ingat untuk setiap latihan selepas tu ada komunikasi dua hala pula berlaku antara guru dengan murid. Maknanya guru membuat pembetulan ke ataupun uh, ada sesi tambah baik selepas tu. Yang keempat adalah uh, pendekatan yang saya rasa aktiviti sepanjang PDPR tu sendiri. Maknanya kita boleh selit. Ha, uh, dalam teknologi sekarang ni macam-macam kita boleh guna sebenarnya. Ada kuis permainan, ada PDP yang interaktif. Maka cikgu boleh kreatif berkarya dekat sini. Sebab yang saya pasti bila interaktif ni murid sangat seronok dan saya rasa daya ingatan dia makin bertambah bila dia seronok belajar dia berinteraktif membuat aktiviti makanya uh, sesi pembelajaran tu begitu bermakna jadi jadi contohnya yang kita kata platform digital yang ada ni kita ada word wall kita ada Kahoot kita ada quizzes uh, dan macam-macam tapi platform pula untuk orang kata aktiviti pembelajaran yeah. biasa pula, kita ada Jamboard, kita ada Padlet kegemaran saya Canva, lepas tu kita ada Google Classroom sendiri jadi cikgu-cikgu uh, yang orang kata yang ICT literate ataupun yang bersedia sukakan apa digital tools for education ni dialu-alukan cikgu nak buat platform macam-macam platform ada live worksheets lah semua-semua ada maka Terpulang kepada cikgu Dan kemampuan cikgu Bukannya wajib tapi macam saya kata Ikut kemampuan, ikut situasi Ikut keperluan cikgu-cikgu Kalau rasa Setakat yang boleh adalah Membuat kuis di dalam telegram Mahupun whatsapp saja Pun tak ada masalah Cuma macam saya kata pastikan Komunikasi dua hala itu berlaku Okay Seterusnya penyediaan modul pembelajaran. Okey, kita cerita pasal online dalam talian tadi. Um, kemudian kita cerita pasal bekalan nota infografik dan yang ini pula memang dah ada termaktub dalam uh, uh, apa? PDPAR panduan PDPR yang diberikan oleh KPM untuk menyediakan modul pembelajaran. Ha, tapi modul pembelajaran Kenalah ada konten yang dia Senaraikan ni, bukannya hanya Compilation ataupun kita kumpul Semua latihan saja jadikan modul ha, Jadi Apa yang ada, kita ada sasaran Murid, kita ada tajuk tema Ada opem macam Berpandukan di SKP tu Tempoh pelasak nanak aktiviti Okey maklumat tu ada cikgu boleh tengok Kat sini ha, Saya nak share yang ni contoh, contoh ni pun uh, saya dapat uh, dalam internet jugalah saya cari-cari Tapi saya jumpa yang ni yang saya rasa agak menarik Menarik perhatian saya sebenarnya, uh, ini contoh dia buat uh, modul PDPR Bahasa Melayu Tahun 5 Okay tengok kulit depan dia tu Kemudian apa yang penting konten dia tu cikgu Dia ada tajuk, kemudian ada aktiviti dia Ada infografik macam saya kata tadi Ha, kemudian yang paling penting kalau cikgu tengok belah kanan tu yang dekat murid tu ada QR code. Ha, maknanya walaupun setakat modul tapi dia interaktif cikgu. Jadi murid boleh scan dekat sini dan dapatkan bahan syair tu di dalam pautan Google Drive. Maknanya imbas saja budak boleh dengar syair tu. Jadi modul walaupun modul sahaja kita bekalkan budak ambil dekat post guide ke tapi ianya interaktif. Sebab apa? dibekalkan dengan pautan melalui QR code. Ha, jadi contoh uh, bagi saya modul pembelajaran yang eh uh, on kata interaktif jugalah maknanya ada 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 pendekatan dia tersendiri. Okey. Ha, sekali lagi ini contoh je cikgu bagi saya yang saya uh, saya seronok tengok dia sebabnya dia menggunakan pendekatan walaupun hanya modio saja tapi ada juga pautan untuk Google Drive kat sini. Okey, pendekatan yang seterusnya yang saya nampak ni memberi kelebihan uh, kepada subjek macam sains ke PJ ke PSV ke uh, berasaskan projek. Tak salah juga untuk bahasa Inggeris atau matematik asalkan uh, cikgu merancang dengan baik untuk membuat projek ni. Uh, jadi, apa yang perlu memberi tajuk Membimbing murid tu bukannya bagi saja kita bimbing juga. Kemudian kita tentukan jangka masa siapkan projek tu. Kita bimbing macam mana nak selesaikan projek dan murid boleh membentangkan hasil projek serta dia boleh membuat refleksi tentang projek yang dilakukan. Ini contoh dia cikgu. Okay. Ini contoh dia, dia buat uh, projek sentuhan ajaib saya iaitu projek kacang hijau. Jadi cikgu dah sediakan paduan kat sini, apa yang perlu dibuat oleh ibu bapa ataupun penjaga. Uh, dia dah bagi penjelasan uh, tentang uh, projek tersebut, tempoh pelaksanaan dah, dah ada, uh, apa dia, standard kandungan yang mana, apa dia objektif dia, maka dah, dah disediakan juga untuk projek ni. Okey, kemudian dia bagi panduan bergambar. Yang ni macam infografik yang macam saya kata. Okey, hari pertama apa perlu murid buat? Langkah satu, langkah dua, langkah tiga, langkah empat. Dan yang menariknya projek ni dia kena upload. Jom isi rekod pemerhatian. Jadi hari pertama jadi macam mana? Hari kedua jadi macam mana? Sampailah hari ke lima. Nampak macam biasa-biasa uh, je tapi impak dia saya rasa memang mampu uh, orang kata menarik minat uh, murid sebenarnya untuk melakukan uh, proses PDP. Okey, seterusnya saya pergi kepada dua, saya terus combine uh, pembelajaran teradun sebenarnya mendapalah blended learning. Sebenarnya cikgu dah buat tanpa cikgu sedar ataupun orang kata secara tidak langsung. Sebabnya ia hanyalah campuran bahan pendidikan online dan interaksi online dengan cara pembelajaran tradisional maknanya kalau contoh cikgu berguggle meet dengan anak-anak murid cikgu kemudian dia buka buku teks juga jadi benda tu dah jadi pembelajaran teradun ha. dia lakukan pada masa yang sama flip classroom pula adalah ha flip ni maknanya dia terbalik ha. maknanya dia songsang ha. jadi kalau sebelum ni dia belajar dalam kelas ini dia belajar dulu dan dia buat aktiviti je di dalam kelas. Ha, itu yang bahasa mudah untuk kita faham. Contoh, okay, yang saya buat dekat sini adalah YouTube. Tapi yang saya nak cerita, contoh cikgu dah rakam dah tadi kan. Contoh tutorial cikgu rakam sendiri daripada telefon, cikgu masukkan dalam grup WhatsApp ataupun Telegram. Cikgu pun kata, okay, murid-murid diminta tengok dulu uh, video ni. Tengoklah banyak kali pun tak apa hari esok ataupun hari lusa ke sewaktu mata pelajaran cikgu aa, kita akan buat benda ni. Ha, contoh brosur yang contoh yang saya nampak lah aa, sebab baru ni saya masuk uh, berkongsi dengan cikgu tu, cikgu tu buat uh, brosur. jadi aa, dia dah bagi dah video siap-siap ke apa anak-anak murid dia dah tengok dah cara nak buat brosur, lipat macam mana, nak decorate macam mana ke apa yang perlu dilakukan dalam brosur tu. Esoknya budak dah tahu dah cara senang saja terus dengan aktiviti sahaja di dalam Google Meet. Nah itu adalah flip classroom. Contoh flip classroom cikgu. Kalau contoh yang saya berikan dekat sini, mula-mula uh, uh, budak tengok uh, YouTube. Uh, kemudian esok dia masa sesi pembelajaran tu kita lakukan aktiviti sahaja dengan murid kita sebab apa? Dia orang dah tahu. Jadi menjimatkan masa dan kita boleh fokus untuk bimbing saja budak-budak tu. Okey, yang ni sedikit grafik untuk menerangkan apa dia blended learning dan apa dia flip classroom. Kalau tengok blended learning senang je. Ha, yang ni classroom learning. Yang hijau tu classroom learning tu yang biasa. cara biasa, cara tradisional. Dan kemudian ada online learning. Maka dia bercampur, blend. Dia campur tengah-tengah tu. Itulah jadi pembelajaran teradun ataupun blended learning. Flip classroom pula dia bezakan dengan biru dengan color purple ni. Uh, kalau cara lama cikgu mengajar dulu, mungkin balik rumah dia akan buat latihan sendiri. Uh, tapi apa yang berlaku bila flip classroom, uh, lecture tu berlaku dengan dia menonton sahaja tayangan ke, dia baca buat pembacaan ke, kemudian di kelas dia boleh buat aktiviti. Uh, itu dia flip classroom. Sekali lagi saya kata cikgu ini hanyalah cadangan-cadangan saya uh, supaya cikgu dapat idea sebab kami sekadar mencadangkan sebab cikgu-cikgu uh, yang mengenal budak cikgu macam mana, keupayaan budak cikgu macam mana maka ini adalah cadangan cikgu tengok kalau uh, yang bersesuaian cikgu boleh gunakan dalam PDPR uh, cikgu. Ha, kalau rasa macam flip classroom ni memang betul lah saya akui Kalau flip classroom ni dia kena yang advance sikit lah sebenarnya Yang boleh berdikari untuk buat flip classroom ha, Kecuali cikgu ada cara tersendiri dengan cara yang mudah boleh buat flip classroom Untuk semua level dalam kelas tu cikgu uh, teruskan buatkan flip classroom Saya tak kata pun untuk budak advance saja Mungkin cara cikgu boleh uh, permudahkan untuk laksanakan flip classroom Silakan cikgu sahut sahut cabaran untuk membuat banyak pelbagai keedah yang uh, Ada peluang untuk kita buat dalam PDPR kita Okay yang ni uh, sebelum habis tu saya nak tengok bukan nak promote pun Saya tak ada apa pun untuk telegram ni cuma seronoknya saya Sebab macam cikgu dah kata kita cuba benda yang kita dah ada Yang cikgu dah tahu jadi dalam telegram ni banyak sikit yang cikgu boleh tahu sebenarnya sedar tak sedar Telegram ni bagi saya makin lama makin banyak kegunaan makin dia upgrade dia punya servis dia. Jadi yang pertama cikgu boleh gunakan voice chat. Ha, yang saya kata tu voice chat tu yang macam uh, boleh buat live kadang-kadang maknanya kita, walaupun budak-budak uh, tak boleh tengok muka kita tapi kita boleh bersuara macam live juga berbual dengan dia macam uh, macam call biasa tapi boleh di dalam group. Kemudian, dalam telegram juga kita boleh uh, gunakan aplikasi Poll R Boat uh, Yang ini, yang paling ketara boleh kehadiran salah satu uh, yang paling baik Sebab apa? Kalau Ayuh. macam Google Form tu, kadang budak-budak main skelat Lambat sikit pun dibubuh juga dalam Google Form sebab dah ada pautan walaupun mungkin dia tak masuk ke kelas tu ke tapi kalau pull arbot ni dia kena waktu tu budak kena isi terus ah ha, cikgu boleh tutup lepas tu boleh delete balik link tu kalau dah cikgu rasa nak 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 habis dah masa cikgu tutup saja itu kelebihan pull arbot selain daripada tu pull arbot boleh digunakan untuk buat kuis secara tiba-tiba rasa rasa nak buat ad hoc kuis nak tahu budak faham ke tak cikgu boleh gunakan juga pull arbot ni tak apa kita tengok ada example insyaAllah je lagi. Kemudian channel. Okey Telegram channel ni pula satu kelebihan dia sebab kita tahu dalam group uh, Telegram tu kadang-kadang ngarut je budak respon kita nak buat guana cikgu jadi terganggu benda yang kita nak post jadi naik ke atas hilang dah tak tahu ke mana jadi kita boleh gunakan yang channel sebab channel hanya admin ataupun cikgu sebagai owner saja yang boleh post bahan ha, kat situ bahan ataupun budak boleh hantar bahan yang dibuat sahaja Ha, jadi tak perlu ada conversation budak nak tulis balik ke apa ke Kita kita boleh berbual balik dalam grup telegram yang biasa Yang channel ni hanya untuk tujuan mengumpul dan memberi maklumat Ataupun projek ataupun bahan sahaja Itu ha, telegram channel Lepas tu telegram pun dia ada aplikasi kuis dia tersendiri Maknanya cikgu tekan je boleh buat kuis terus yang nama dia kuis bot ha, Jadi memang mudah je kalau cikgu nak buat kuis Jadi nampak tak benda tu Komunikasi cikgu berinteraksi melalui Telegram tu bukan tunggu kita Google Meet saja tapi interaksi tu boleh berlaku dalam Telegram sahaja. Kemudian yang inilah keistimewaan yang paling saya nampak sebab kalau banding dengan WhatsApp dia guna memori telefon kita ataupun peranti kita tapi kalau macam Telegram ni dia ada cloud storage dia sendiri. Jadi dia tak ganggu pun kita punya apa simpanan tu. Ha, itu kelebihan dia dan yang terbaru Uh, yang saya nak tunjuk ni lah saya baru cuba juga semalam a uh, dia buat macam ala-ala Google Meet dah dia sebab dia dah tahu kok sebab Google Meet last esok tak silap saya uh, lepas tu dia ada limitation dah uh, mungkin sejam je ke macam itulah maknanya tapi kalau kita guna MOE rasanya saya difahamkan takde mengganggu tak apa lepas ni kita boleh tanya cikgu Fairos tentang tu uh, Google Meet tu macam mana nanti Uh, balik semula kepada apa ala-ala Google Meet di Telegram ni kita dah boleh gunakan video cikgu. Ah uh, jadi apa cikgu buat syarat yang pertama cikgu mestilah owner ataupun cikgu admin. Uh, jadi nanti cikgu boleh invite semualah kalau dah ada group uh, cikgu grupkan ini sampel saja jadi saya seorang je saya saja nak tunjuk. Uh, kita boleh macam biasa dan yang penting kita boleh share screen juga macam Uh, dalam Google Meet tu juga. Jadi proses tu pun uh, boleh berlaku dalam Telegram. Jadi tu saya kata Telegram makin upgrade dia punya servis dia. Saya bukan nak promosi Telegram tapi saya nampak peluang ataupun option untuk kita maximize, maksimumkan uh, penggunaan Telegram tu cegah compare dengan WhatsApp. WhatsApp ni dia ada limitation dia. Jadi uh, mungkin cikgu-cikgu uh, yang Orang kata laju sikit dengan teknologi ni boleh cubalah untuk gunakan video Saya tak tahu nak panggil apa, video video live pula daripada telegram Dan saya dipahamkan kelajuan internet yang diperlukan tu kurang sikit lah laju Ataupun maknanya kalau tak kuat internet pun tak ganggu mana untuk kita berinteraksi melalui telegram ni jadi tapi apa yang kekangan sikit dia maksimum 30 orang saja dalam satu masa bagi saya tak ada masalah pun. kadang budak-budak bukan semua on 30 orang satu masa tu jadi kita boleh suruh bergilir-gilir on video tu. jadi mungkin tak ada masalah sangatlah untuk maksimum 30 orang untuk video chat tu. Okay ini adalah orang kata aplikasi Telegram. saya saya rasa cikgu boleh cubalah slow-slow apa-apa yang mungkin cikgu boleh cuba dengan quizbot dulu ke voice chat dulu ke ataupun rekod je suara post saja dalam dalam Telegram ataupun perbualan biasa dalam Telegram pun tak ada masalah cikgu. Macam saya kata ikut kesesuaian dan kemampuan yang cikgu boleh buat. Okey, saya sekalikan pula elemen terakhir itu keempat dan kelima untuk mendapat PDPRA yang lengkap adalah mempunyai refleksi dan penutup. Jadi kenapa refleksi cikgu? Okey, supaya kita tahu kalau sesuai kaedah yang kita guna, kita boleh kekal. Sebab kita nampak kesan positif tu. dan kalau kita nampak ada banyak penambahbaikan ke, kita boleh fikirkan kita boleh fikirkan alternatif lain lah untuk kita tambah baik. Yang ni kita kata kita kita bertanggungjawab untuk pembangunan profesional kita. Jadi kita tahu bila kita buat refleksi, kita tak syok sendiri mengajar waktu tu. Oh, budak dah oleh rupanya buat gini, Ceceh ke macam mana ke. Ha, kena kena buat lah hal lain ni rasanya. Mungkin kena kurangkan latihan. Jadi refleksi tu penting supaya kita menambah baik kualiti PDP kita sebenarnya cikgu. Dan terakhir penutup. Penutup ni untuk tentukan pengajaran guru tu berjalan lancar. Uh, penutup, supaya Oh ini dia titik dia Kalau tidak kita tak tahu eh ada lagi ke Cikgu ni nak ngajar ada lagi ke apa ke Jadi uh, penutup dan kesimpulan ni Adalah cara cikgu nak Akhir PDP tu Penutup pengajaran yang baik Akan meninggalkan kesan yang berkesan Kepada murid. Nah, kadang kita bagi Nilai murni, kita bagi pesanan Kita flashback uh, Jadi itu semua Diperlukan sebenarnya. Refleksi dan Penutup adalah orang kata elemen lima antara lima elemen yang diperlukan dalam PDPR juga cikgu. Okey. Okey, uh, saya rasa kalau saya cakap saja mungkin mendapa cakap lama mungkin tak clear ke apa saya bawa contoh sekali lagi saya rasa rakan-rakan di SK Pulau Kerengga, rakan-rakan cikgu di SK Pulau Kerengga hebat-hebat Mungkin lebih hebat daripada apa yang telah saya dapat Daripada rakan-rakan guru yang sepanjang tempoh PDPR ni saya masuk Tapi apa-apa pun saya nak berkongsi jugalah dengan cikgu-cikgu semua Contoh amalan terbaik PDPR yang saya sendiri Yang ni yang, yang saya berpeluang Saya tak tahu mungkin rakan-rakan SIC saya yang lain Rakan-rakan sektor pembelajaran ada jumpa yang lebih baik Aa, Mungkin boleh dapat kongsi juga selepas ni Tapi ini adalah contoh amalan terbaik PDPR yang saya Uh, Alhamdulillah dapat join sama cikgu-cikgu ni Okay jom kita tengok cikgu Ok uh, yang ini saya nak bagi tahu macam uh, Bila kita kata guru sebagai perancang ni cikgu Perancangan kita kemas macam ni saya bawakan uh, Saya dah dapat dengan izin lah teacher Noor Azdalina ni Daripada SK Bukit Payung dengan izin dia saya minta uh, share Dia dah hantar dengan lengkap apa uh, se sehari sebelum Uh, kami masuk, sektor pembelajaran masuk untuk kelas PDPR dia, dia dah hantar. Okey, dia hantar mula-mula, dia postkan lesson plan dia dan yang ini, yang dia hantar melalui WhatsApp. Bagi saya, mungkin rakan-rakan di SK Pulau Kerengga pun dah buat tapi memang cantik cikgu-cikgu buat macam ni. Dia kata dia post juga dalam grup uh, telegram uh, kelas kelas yang dajah 6 ni lah yang dia buat ni juga dia kata. Jadi senang panduan kepada mak ayah, panduan kepada anak-anak murid kita dah tahu dah dia bahagikan segmen by segmen. Saya nak ajak cikgu tengok-tengok situ dia dah bahagikan segmen. Segmen satu apa dia, segmen dua apa dia, segmen tiga apa dia sampailah segmen kelima. Dan uh, sebagaimana yang dirancang sebagaimana itu jugalah yang dia laksanakan cikgu. Uh, macam saya kata cikgu ni cikgu muda mungkin aa um, dia laju juga dengan teknologi, dia dah sesuaikan dengan kemampuan dia dan kemampuan murid dia. Sebab tu saya kata cikgu sekali lagi, cikgu yang mengenali anak-anak murid cikgu, cikgu yang mengenali keadaan bagaimana PDPR cikgu nak buat. Jadi yang ni saya nak bagi tahu, Alhamdulillah saya sangat puhatilah maknanya orang kata terang lagi bersuluh dia punya um, PDPR dia ni. Dimulakan dengan dia bagi tahu dia ada grup telegram, okay join. Saya pun join sama grup telegram ni masa tu. Jadi saya nampak memang ada interaksi. Sebelum ni pun memang dah ada interaksi dengan murid-murid dia. Memang rancak interaksi dia. Kemudian dia ada lesson activity dia bagi tahulah uh, pukul berapa. Dan segmen satu tu apa yang dimulakan dulu. Dia kata fill in attendance from here. Jadi murid pun klik dekat pautan tu. Untuk uh, kehadiran saya pun klik sama sebab nak tengok sahaja. Jadi memang ada kat situ direkodkan melalui Google Form. Kemudian introduction of the lesson by the teacher. Jadi yang kat sini dibawakan saya ke YouTube, pautan YouTube. Ah yang ni dia gunakan TikTok. Dia rekod sendiri dia punya diri dia sendiri. Ah dia tunjuk learning objective dengan kriteria kejayaan yang nak dapat hari ni. Okey, seterusnya ah inilah yang yang dia bagi tahu dalam video tu learning objective dengan success kriteria dia. Segmen kedua, saya dibawakan pula ke YouTube sekali lagi. Yang ni kita tengok video yang sedia ada dah cikgu. Sebenarnya contoh bahasa Inggeris lah saya rasa sangat banyak sumber yang sedia ada ada dah. Dan tak silap saya banyak subjek. Semenjak PDPR ini laksanakan, insya Allah cikgu cuba cari pautan dekat YouTube tu saya rasa insya Allah cikgu akan jumpa jugalah. Jadi yang ni dia dah gunakan YouTube sedia ada cuma dia sediakan pautan je kat sini dan dia buat exercise sendiri. Sekali lagi dekat segmen 3 tu dia bawakan saya pula ke live worksheets. Ha, dia bagi tahu justifikasi dia boleh menjimatkan masa bila guna live worksheet ni cikgu. Sebab apa? Budak-budak buat latihan je kat dalam ni melalui pautan ni. Kemudian budak submit je terus ada dah tanda right 10/10 ke 8/10 ke jadi Uh, mengurangkan kerja dia kata Maknanya kalau budak buat latihan Budak kena screenshot Lepas tu saya kena semak pula dia kata uh, Lepas tu sekali lagi saya nak kena hantar pula Ke anak murid Jadi bagi dia Live worksheets ni mampu menjimatkan masa dia Untuk dia buat Ada dah saya tengok Bila saya klik situ Banyak dah uh, worksheet sedia ada Mungkin boleh cikgu, cikgu tengok juga Yang nak guna Ataupun cikgu boleh buat sendiri juga Dalam live worksheets tu sendiri Okay Segmen empat Ah, ha, yang ini dia buat mini projek. Yang ni pun menarik yang saya kata uh, dia buat benda yang senang saja. Ah, ha, yang yang saya rasa okey budak-budak tak ada masalah nak laksanakan. Disuruh ambil je gambar ahli keluarga dia ke siapa-siapa kat rumah tu apa dia sedang buat sebab yang ni dia tengah belajar present continuous. Maknanya perbuatan. Jadi budak-budak ada yang ambil gambar kucing, dia ambil gambar kucing. Dia buat karangan, the cat, my cat is sleeping ke apa-apa ke. Kemudian, dua gambar tu dia kena upload dekat link ni pula. Ha, yang ni yang saya kata, yang upload your project here, dia bawa saya ke channel telegram yang lain. Maknanya, budak hanya boleh submit kerja sahaja di situ. Ha, jadi, cikgu senang nak tengok. Dia kata tak kacau, tak tidak payah nak cari balik dalam telegram group tu. Jadi, semua kerja dia uploadkan dalam satu channel telegram untuk kerja sahaja. Kemudian dia bawa kepada uh, conclusion ataupun minit-minit uh, terakhir setengah jam tu dibawa ke Google Meet. Ah yang ni dia mula berkomunikasi dengan budak, bersoal jawab dengan budak. Jadi bagi saya sesi yang sangat baiklah untuk PDPR. Maknanya ada ada interaksi, komunikasi dua hala berlaku, ada dibuat projek juga dengan anak-anak uh, murid dia. Uh, Sukses kriteria dan learning objective yang menepati makanya sebab tu saya minta izin nak berkongsi dengan rakan-rakan semua. bagi saya ada lagi selepas tu yang saya jumpa yang baik tapi yang ni saya suka sebab ada benda baru juga yang saya belajar daripada dia. jadi saya seronok. Ah mungkin lepas ni SK Pulak Kerengga pula saya alu-alukan untuk berkongsi sebab saya nak belajar juga lagi. Banyak benda yang saya tak tahu mungkin saya boleh dapat ilmu daripada rakan-rakan guru pula. Okay yang ni contoh uh, perancangan dan pelaksanaan RPH. Yang ni pula saya nak tunjuk uh, kenapa saya tunjuk attendance tiga arazi ni. Ini cikgu yang berlainan pula lah. Um, dia memudahkan walaupun benda yang orang kata remeh nampak simple tapi bagi saya besar makna bila saya klik Google Form tu dah ada nama. Jadi murid tak terkia-kia nak type nama dia kadang ada salah spelling menyusahkan kita pula nak rekod semula kadang tulis nama pendek je. Jadi dia dah sediakan budak hanya tik sahaja nama. Bagi saya walaupun benda kecil tapi memberi impak yang besar dan memberi kemudahan kepada anak-anak murid dia. Okey. Yang kedua, uh, yang ni yang saya kata digunakan TikTok untuk menerangkan kriteria kejayaan dengan objektif pembelajaran. Jadi yang dia tambah grafik-grafik sikit je Tapi dia rekod melalui phone camera Saja dia kata Seterusnya ini Contohlah worksheet tu cikgu Yang ni selepas semua betul Nampak 10, per 10 tu bukan cikgu ni Yang tulis tapi benda tu bila dah Submit Aplikasi tu akan Tertera macam ni Macam seolah-olah kita yang menyemak Worksheet ataupun lembaran kerja budak tu Okay Seterusnya Okay saya nak kongsi yang ini channel, yang ni yang saya kata channel tu Dekat channel ni dia namakan channel telegram dia Discussion 6K Jadi nampak pertama, tugasan pertama conjunction tu 14 orang ni bukan dia komen, 14 orang ni memang submit project dekat situ Mini project kedua yang baru hari tu saya screenshot tu Baru 8 orang yang hantar, jadi nampak dia kata tak mengganggu Dia punya group satu lagi 6 Al-Kindi tu jadi dia buat Senang dia kata dia nak tengok nak monitor kerja-kerja buat anak-anak murid dia melalui channel tadi channel Telegram. Ah ha, yang ni uh, English 6 Al-Kindi yang biasa yang untuk dia berkomunikasi dua hala dengan murid dia maka dekat sini. Yang ni saya nak tunjuk via poll arbot tu. Ha, tengok dia dah tanya soalan tiba-tiba je dia tanya, okey teacher nak tanya faham ke tak ni bila bila dah belajar ni okey cuba buat uh, dua tiga quiz dua tiga soalan je sebenarnya. Jadi budak akan jawab kat sini dan yang paling penting ada rekod dengan comel, dengan grafik, dengan graf ni sekali boleh tertera pula yang kat sebelah tu. Jadi 100% betul. Jadi benda ni kita boleh rekodkan penilaian kita. Okay, ini poll arbut. Okay, seterusnya saya bawa fungsi telegram lagi. Yang ini yang saya kata tu dia rekod uh, suara. Okay, dia rekod suara dia. Bagi arahan apa-apa uh, Kemudian dia post, uh, yang ni betul-betul cikgu Sebab uh, dia kata yang termampu dia buat hanyalah buka Phone dia, rakam video uh, Tutorial macam mana nak buat brochure tu uh, Kemudian budak boleh tengok banyak kali jadi uh, Dia pun upload video, maknanya yang ni yang biasa Daripada video telefon saja Terus dia upload kepada anak-anak murid dia uh, Yang ini contoh dia lah, maknanya lepas tu dia kata Misalnya nak habis waktu dah baru budak tu berpeluang untuk buat uh, masuk kelas jadi dia boleh ikuti ada phone ada rakaman suara kemudian ada juga rakaman video sebagai panduan kepada anak-anak didik dia yang tak berkesempatan untuk mengikuti kelas pagi tu. Okey, yang seterusnya yang kat tengah ni adalah tingkatan lima ampuh. Um, contoh dia yang ni cikgu dia gunakan voice chat waktu tu uh, sebab saya seminggu yang lepas saya join dia Jadi tak ada lagi fungsi yang orang kata macam Google Meet tu Jadi ada live voice chat sahaja ha, Jadi yang ni dia berbual dengan anak-anak murid dia Melalui voice chat telegram tu Okay ni kumpulan dia lah kelas dia tu Okay Seterusnya yang sebelah lagi tu dia menggunakan quiz bot biasa daripada telegram. Ha, jadi budak akan jawab. Ha, kemudian akan keluarlah jawapan. Semua-semua pun masih menarik dan saya rasa lebih simple ataupun senang diikuti quiz bot ni berbanding dengan poll arbot tu kena banyak setting sikit. Ha, kalau cikgu rasa nak cuba dulu boleh cuba quiz bot dulu. Okey cikgu. <laughs> saya tak tahu saya laju ke tak uh, tapi uh, setakat tu perkongsian saya uh, saya alu-alukan sangat sahabat-sahabat SIC Plus saya um, Cikgu Aziz, Cikgu Rosli, Cikgu Juli ataupun rakan-rakan sektor pembelajaran Cikgu Firuz ke kalau nak respon berkaitan PDPR uh, Ataupun Cikgu Udal sendiri untuk tambah baik apa-apa yang saya tertinggal uh, Dipersilakan uh, tapi yang ini macam saya janjikan uh, silalah Cikgu-cikgu scan QR Code ni Ataupun link yang saya bagikan tu untuk dapatkan slide uh, Pada hari ini kalau lah dapat membantu rakan-rakan guru semua saya rasa setakat tu dulu untuk perkongsian daripada saya Saya minta maaf atas kekurangan diri saya uh, Orang kata setakat yang termampu itu sahajalah yang saya mampu kongsi dengan cikgu-cikgu Jadi saya balik semula pada rakan-rakan di sektor pembelajaran Untuk tambah apa-apa yang kurang daripada saya Dari saya itu sahaja Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Alhamdulillah betul lah tadi penerangan yang lengkap aa, yang telah dibuat oleh Puan Ashy. Banyak pendedahan yang telah dimaklumkan kepada kita semua mengenai teknik-teknik dan aplikasi baru yang boleh kita gunakan dalam PDPR kita. Contohnya aplikasi Telegram aa, yang saya rasa sungguh menarik nak sayalah aa, untuk mencuba uh, apapun uh, mudah-mudahan ianya memberikan gambaran dan idea baru kepada kita semua dalam menjalani PTPR uh, secara lebih berkesan selepas ini insyaAllah.